Melayu duduk dalam beki. Ya. Ni lah. Nak promok lah. Siapa-siapa kalau nak booking macam tak, boleh PM ambil bagi nombor owner. Motor ni lebih kurang 10 orang sudah. Motor ni kita boleh ajar lah 10 orang. Tapi kalau bawah bawah 10 lah, mana maksimum 10, minimum tu anda lah. Tapi harga kena cakap dengan tuang dia lah, hamba mana orang PM ke dia, hamba bagi nombor owner je lah. Lepas tu waktu je lah harga berapa-berapa. Okay, orang mana nak pergi candak tu boleh PM hamba. Boleh komen dekat YouTube tu. Motor ni minimum 10 orang. Kita boleh bawa dalam 10 orang lah. Tapi kalau nak pergi ramai, kita ada motor sebuah lagi, motor lain. Kalau nak pergi 10 orang, kita we on ni lah. Bawa ada 10, sedap lah motor ni. Tapi 15 orang, kita ada hall. Motor 15 orang, kita we nombor lagi. Kalau nak pergi ngai pun lepas musim-musim candak ni boleh PM je. Tu lah, lepas air pasang ni. Lepas air tak pasang lagi sekarang. Tadi motor megol dia letak. Motor dekat. Dekat. Dekat lah sekarang.